السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين أمين لا إمام Al-'Allamah Syekh Abu qasim Al-Kushairi semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Menurut satu pendapat yang dimaksudkan tawakal adalah menghilangkan keraguan-keraguan dan menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dalam satu kisah disebutkan sekelompok orang datang kepada Junaid Al-Baghdadi. Mereka bertanya, di mana kami harus mencari rezeki? Maka jawab Junaid, asalkan engkau tahu di mana pun engkau boleh mencari rezeki. Kata mereka, kami memohon kepada Allah Ta'ala tentang hal itu. Kata Junaid Al-Baghdadi lagi, jika kalian mengetahui bahawa Allah Ta'ala melupakanmu, maka ingatlah kepadanya. Kata mereka, kami akan masuk ke rumah dan akan bertawakal. Kata Junaid, cobaan itu adalah kebimbangan. Kata mereka, bagaimana dengan helah daya upaya? Daya upaya harus ditinggalkan, jawab Junaid. Abu Sulaiman Ad-Darani mengatakan kepada Ahmad bin Abdul Hawari, "Wahai Ahmad, jalan menuju akhirat adalah banyak. Gurumu adalah orang yang mengetahui beberapa jalan itu kecuali tawakal. Oleh kerana itu, saya tidak pernah mencium baunya." Menurut satu pendapat, yang dimaksudkan tawakal adalah percaya terhadap apa-apa yang diatur oleh Allah. Subhanahu wa ta'ala. Dan menghindarkan diri dari apa-apa yang diatur oleh manusia. Menurut yang lain. Yang dimaksud tawakal adalah hati yang sunyi. Dari pemikiran tentang hal-hal yang bertentangan dalam mencari rezeki. Haris Al-Muhasibi pernah ditanya tentang tawakal. Apakah tawakal itu akan diuji oleh loba yang ditamak? Dia menjawab, Tawakal akan diikuti beberapa fikiran melalui jalan karakter. Tidak dirosak oleh sesuatu. Dan sangat kuat untuk tidak menggantungkan kepada orang lain. Menurut satu kisah, dituturkan bahawa Ahmad An-Nuri dalam keadaan lapar di padang pasir. Dia dipanggil oleh satu suara yang menyatakan mana yang paling engkau sukai antara sebab atau cukup. Dan cukup itu sendiri. Dia menjawab cukup. Tidak ada yang melebihi darinya. Setelah itu dia tidak makan selama 17 hari. Abu Ali Ar-Rudzabari pernah mengatakan. Bila setelah 5 hari tidak makan orang fakir mengatakan saya lapar. Maka bawalah dia ke pasar. Dan berilah pekerjaan dan usaha. Menurut satu ungkapan Abu Turab An-Nakshabi Pernah melihat orang sufi menghulurkan tangannya pada buah semangka. Untuk dia makan. Setelah tiga hari tidak makan. Abu Turab mengatakan kepadanya. Pradikat tasawuf. Ini hakikat tasawuf tidak layak. Engkau sandang. Untuk itu pergilah ke pasar. Muslimin dan muslimat. Dan penonton yang dirahmati Allah sekalian. Masih lagi bicara panjang kita tentang tawakal iaitu penyerahan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana bila mana kita menaiki kenderaan, kita membaca doa bismillahi tawakkaltu ala Allah. Dengan nama Allah aku berserah kepada Allah. Dengan maksud kita tidak mengetahui apa pun berlaku di jalanan kita. Melainkan diserahkan kepada Allah. Dan apa pun berlaku dalam ujian, dalam apa pun keadaan maka kebergantungan kita pada Allah kerana kita telah membuang ilmu kita kita juga telah membuang kekuatan kita kita juga telah membuang ramalan kita melainkan kita letak kepada Allah lagi mana kita menunjukkan ramalan pada sesuatu berarti tawakal kita belum sempurna kerana seorang yang bertawakal mereka ini tidak mempunyai ramalan. Mereka ini juga tidak mempunyai apa pun yang disebut sebagai kebergantungan. Ini asas tawakal kepada Allah. Diceritakan bila Uthman radhiyallahu ta'ala anhu dibunuh. Ketika mana orang-orang yang zalim mengepung rumahnya. Dia bertekad untuk membunuhnya. Lalu Uthman berkata di hadapan mereka, Bismillahi tawakal Tuhan Allah. Di hadapan para pembunuh. Dia punya niat nak bunuh dia. Kata Uthman, dengan nama Allah aku bertawakal pada Allah. Lalu orang ini ataupun golongan yang jahat ini yang mengapa Uthman menikamnya. Dan ketika mana mengalir darah pertama dia berkata subhanallahil azim maha suci Allah yang maha agung akhirnya beliau gugur syahid pertama beliau menyebut ketika mana musuh berada di hadapannya bismillah tawakkaltu ala Allah di hari ini apa pun yang Allah tentukan aku serah pada Allah maka ini dalam makna tawakal ataupun dalam makna pergantungan kepada Allah. Redha dengan apa yang berlaku, bergantung kepada Allah Ta'ala terhadap setiap sesuatu dan membuang segala ilmu dan ramalan melainkan apa yang Allah Ta'ala kenal. Kita lihat dialog antara Junaid Al-Baghdadi dengan beberapa orang muridnya. Junaid Al-Baghdadi yang dikenali sebagai Sayyidul Ta'ifah iaitu penghulu kepada sekilang ulama' sufi yang lahir pada tahun 215 Hijriah dan wafat pada tahun 268 Hijriah. Pada usianya hampir 90 tahun ataupun 93, hampir 90 tahun. Bila murid-murid ini datang bertemu dengan Junaid Al-Baghdadi, lalu ditanya, kat mana kami nak cari rezeki? Kat mana kami nak cari rezeki kami? Maka jawab Junaid Al-Baghdadi, Asalkan engkau tahu bahawa rezeki Allah Ta'ala, Allah tak pernah khususkan satu tempat. Di mana-mana sahaja. Ini membentuk makna tawakal pertama. Rezeki bukan ada pada satu tempat. Tidak juga berada pada satu posisi dan jawatan. Tidak juga ada pada satu negeri atau negara. Satu tempat atau wilayah. Rezeki di mana-mana pun berada. Maka ini hakikat tawakal yang kita kena tahu. Bila mana kita didik anak-anak kita, rezeki kat mana pun ada. Kita tak ikut cara pendidikan yang merosakkan akal anak kita. Bahawa kita suruh anak kita belajar, nanti kerja kerajaan, nanti dapat rezeki. Tak dapat kerja kerajaan, namanya menganggur. Ini pemahaman yang salah dalam konsep rezeki. Contohnya, anak-anak kita ke sekolah tak salah, bagus. Mereka ajar disiplin. Tapi untuk melorongkan anak kita pada rezeki tertentu, maka ini cara tarbiah yang salah pada anak-anak. Kerana anak-anak ini bila dia tak dapat macam kita sebut, dia sudah kecewa dan dia rasa memang tak ada rezeki dia. Jadi, abang, abang belajar betul-betul. Tapi -betul. -betul abang dapat jadi doktor, nanti gaji besar. Tiba, Tiba dia tak jadi macam tu. Habis. Dan ini berlaku di Jepun. Bila anak-anak ditanam cita-cita semenjak tadika untuk jadi sesuatu. Dan mereka terus bergerak ke arah cita-cita tadi. Yang nak jadi engineer ke kita terus. Dan bila mana mereka tak boleh dan kecewa, mereka bunuh diri. Sebab mereka telah dilatih untuk kerja ni. Kalau yang mak, ayah dia nak suruh anak jadi doktor, dia beli semua mainan pun alat doktor. Kalau yang nak suruh jadi arkitek, dia beli pun mainan-mainan alat arkitek. Kalau dalam Islam, kita tahu bahawa hantar anak ke sekolah untuk mereka belajar adab. Akhlak, disiplin. Untuk mereka belajar tak buang masa. Untuk mereka mula bersosial, berkenalan, untuk mereka mengenali guru-guru mereka. Di antara selain pada mak ayah yang akan mendidik mereka, ada orang lain yang akan turut sama dalam membentuk karakter mereka, kepribadian mereka, disiplin mereka pada masa akan datang. Itu guru-guru mereka. Masalah lalu bila kita kaitkan belajar dengan rezeki, maka ini bermula kerosakan tujuan belajar. Bila kita kaitkan belajar ni dengan rezeki. Maksudnya, kita katakan Belajar ni untuk dapat penjawatan ini. Ini yang saya katakan menanamkan rasa putus asa pada anak-anak. Kita katakan rezeki kat mana-mana dia. -mana rezeki kat semestinya di tempat kita. Kalau kita dah ada perniagaan. Kita dah ada jabatan. Kita dah ada ruang untuk anak-anak kita. Tetap kita berkata bahawa rezeki di mana-mana. Kalau awak tak kerja dengan ayah. Kalau awak tak kerja di jabatan ayah. Rezeki tu ada mana-mana. Kata ini menanamkan konsep tawakal dalam rezeki kerana antara kelemahan manusia yang ketara dalam bab rezeki. Kerana itu mereka menghilangkan jati diri mereka dalam rezeki, bukan agama mereka. Sebab kita jadi aja dalam bila kita belajar satu benda, yang pertama ialah untuk jaga agama kita. Ikut mana pun agama yang pertama. Yang kedua menjaga maruah diri kita. Ikut mana pun kita jaga maruah. Maruah itu lebih tinggi daripada rezeki tu sendiri. Kalau orang mempergunakan rezeki untuk menjatuhkan maruah, maka orang yang punya maruah tak akan membenarkannya. Dia tetap menjaga maruah lebih utama daripada rezekinya. Di situ dia belajar makna tawakal. Tapi kalau agama dan maruahnya dikebelakangkan, maka rosaklah tawakalnya. Kemudian kata murid-murid Junaid Al-Baghdadi lagi. Kata ni kalau begitu kita akan mohon pada Allah Taala. Rezeki kat mana-mana, jadi kita akan mohon pada Allah. Mungkin saya katakan kalaupun kita tak punya kepakaran dalam bidang itu, apakah kita boleh menjadikan ia sebagai punca rezeki kita boleh doa apa Allah. Tak ramai mana orang tak pakar dalam satu bidang, tapi daripada situ dia dapat rezeki. Dia tak pakar dalam bidang tu, dia tak pandai. Dia tak pandai pun buat-buat rumah -buat ni. Tapi Allah bagi rezeki dekat situ dan lain-lain perkara. Maka mohon pada Allah. Yang penting dalam bab rezeki, belajar mohon pada Allah. Itu makna tawakal. Kemudian kata Syekh Syekh Junaid Al-Baghdadi lagi pada muridnya. Bila mana kamu rasa macam Allah lupakan kamu, maka banyakkan ingat Allah. Kadang-kadang manusia ada watak. Bila dia tak ditolong, bila dia tak dibantu, dia tak dapat apa dia nak, dia rasa macam Allah tak berjulikan dia. Kalau ada perasaan macam tu, macam mana jawapan kita? Banyak ingat Allah. Kerana Allah berfirman, "Fadhkuruni adzkurkum." Kalau kamu ingat aku, aku ingat kamu. Maknanya, bila kamu rasa aku lupakan kamu, itu maknanya kamu tak ingat aku. Itu dalam Quran. Allah menyatakan, puangai kita manusia. Innal insan. Faam, wa ammal insan. Iza mabtalahu rabbuhu. Kata Allah Subhanahu wa taala manusia ini ada dua kelompok satu kelompok Allah taala sebut fa amal insan iza mabtalahu faqattarahu wa amal insan iza mabtalahu fa akramahu wa na'amahu wa yaqulu rabbi akraman wa amma iza mabtalahu faqadara alayhi rizquhu wa yaqulu rabbi ahana adapun manusia kalau dapat rezeki banyak-banyak dapat kemuliaan banyak-banyak pangkat banyak-banyak mereka kata Tuhan sayang kami dan bila mana mereka diuji dengan rezeki yang sedikit mereka kata Tuhan biarkan kami Tuhan tak peduli kami. Seorang berdoa angkat tangan ya Allah kurniakan aku zuriat. Ya Allah kurniakan aku jodoh. Ya Allah kurniakan aku rezeki. Ya Allah kurniakan aku keselamatan daripada apa yang aku benci. Tiba-tiba belum terhasil apa dia nak dia kata Allah tak peduli saya. Saya dah doa Tuhan tak peduli. Bukan Allah tak peduli tapi kamu yang lupakan Allah. Sebab itu bila kita rasa Allah macam kita rasa ini perangai jahat kita lah. Walha Allah Ta'ala sebut, Allah sentiasa bersama kita. Wahuwa ma'akum aina ma'kuntum. Allah sentiasa bersama kamu di mana pun kamu berada. Allah menyebut, Inna rabbaka labil Allah sentiasa perhatikan kita. Tengok kita. Tengok kamu semua. Tapi ada waktu, bila datang ujian melemahkan iman. Atau mungkin menguatkan. Terpulang bagaimana cara kita menghadapi ujian. Ada orang bila datang ujian, imannya lemah. Maka sembahyangnya mula kurang. Kurangnya mula kurang. Mengaji pun kurang dengan ujian. Ada orang macam tu. Sebab dia rasa macam tak berguna apa dia amalkan hal agama. Dia tetap ditimpa musibah. Ada orang pula bila dia diuji oleh Allah, dia makin kuat ingat Allah kerana dia mengetahui ini adalah satu cara Allah nak dekatkan dia. Ini orang yang lulus. Yang tak lulus ni, kalau kita punya wasangka. Bahawa Allah tak pedulikan kita. Maka bagaimana merawatnya, banyak akan ingat Allah. Kemana kita rasa Allah tak peduli permohonan kita dan doa kita. Kemana kita rasa bahawa kita ini seperti diabaikan. Tidak dipedulikan. Maka banyak ingat Allah. Kerana Allah pasti akan ingat kita. Kerana Allah menyebut dalam Al-Quran. Bagaimana ayat yang telah kita bacakan. Az al azkurkum. Kamu ingat aku? Aku ingat kamu. Kamu lupa aku? Aku biarkan kamu. Dan ingat Allah juga. Sebagaimana Allah sebut dalam Quran. Bila mana seorang berpaling dari Allah. Dari mengingati Allah. Allah menjanjikan kehidupan sampai. Wa man a'radu an zikri. Fa innalahu ma'ishatam donka. Siapa yang berpaling daripada mengingatiku akan kujadikan kehidupannya sempit. Kata sempit di sini maknanya bukan kita tak ada harta. Bukan kita tak ada anak pinok. Sempit dengan maksud kita tak akan gembira hidup. Hilang kegembiraannya. Hilang keseronokan dan kemanisan. Orang beriman sebenar bila mana dia nak buat baik je, dia sudah gembira sebelum dia buat baik. Orang beriman sebenar, bila mana dia mendapat nikmat sebelum dia pegang nikmat, dia dah rasa gembira. Dah rasa gembira dengan nikmat. Belum pun dia pegang. Apatah lagi bila dia memegangnya. Bila mana dia memegangnya, dia menunaikan haknya. Ada satu kisah. Ada seorang lelaki datang jumpa Nabi Allah Musa AS. Dia kata, wahai Musa, wahai Nabi Allah, doakan biar aku kayu. Kayu, kayu. Kata Musa AS. Kamu nak kaya pada awal tiga puluhan. Ataupun selepas tiga puluhan. Nak kaya awal ke nak kaya akhir? Kerana manusia ini secara umumnya. Dia ada dua keadaan ini. Ada yang kaya awal, ada yang kaya akhir. Ada yang sihat awal, ada yang sihat akhir. Ada yang kuat awal, ada yang kuat akhir. Kita, umpama kita ada pasang suhu. Ada orang mula-mula sihat, lepas tu sakit. Tak sihat-sihat. Ada orang asal sakit, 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 sakit. Kemudian sihat, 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 sihat. Mati pun sihat. Jadi macam kadang, kadang tak ada apa-apa penyakit. Ada orang tuan-tuan dia kaya, kemudian miskin. Ada orang miskin, kemudian kaya. Baik, Nabi Musa kata pada lelaki ni, kamu nak kaya awal ke nak kaya akhir? Lalu budak ni kata, Wahai Nabi Allah, Musa aku nak kaya awal. Jadi daripada sekarang ni, aku nak kaya sampai 30 hari, 30. Nak menikmati sebab, yelah, masa muda sedap, nikmat kaya. Tua-tua kaya, macam tak boleh sedap. Tapi sudut lain kalau kita fikir, tua kita nak kaya. Takkan tua nak kerja lagi. Jadi e, kau boleh dah. Macam kita punya aturan sistem ekonomi kita sekarang, kerja-kerja-kerja zaman muda, nanti tua kita rehat duit pencet banyak. Tak, kalau tak kena skam lah. EPF kita banyak dia tengok juta-juta. Ha rehatlah. Ya Rehat. gila batam ke. Gila melancung satu dunia. Ya pindah rumah daripada dari rumah pindah duduk nangkap na terbang terus. Tak duit banyak. Duduk yang na nangkap terbang. Beli si tu siapa mati. Itu gambaran kita lah kalau kita fikir. Tapi bermuda ni kata saya nak kaya awal. Tua nanti miskin pula Aisyah. Saya nak kaya awal. Maka Nabi Allah Musa doa pada Allah. Akhir lelaki ni pun kaya awal. Bermula kaya dia. Berkat rezeki dia. Sampai umur dia tiga puluhan. Dia minta daripada umur 12 belasan tahun. Sampai dia umur tiga puluhan. Dia masih kaya. Kalau ikut ilmu Nabi Allah Musa. Dia dah habis kaya dia. Tempoh kaya dah habis. Tempoh macam main bola. Tempoh tu dah habis. Tapi laki ni tu kaya dan kaya dan kaya. Dan Nabi Allah Musa jumpa dia. Ini, kenapa kau masih kaya? Patut dah habis dah kamu masa. Dia kata, bila mana saya kaya? Yang pertama saya buat ialah saya syukur pada Allah. Kemudian, saya gunakan kekayaan saya untuk buat ketaatan saya pada Allah. Itu saya buat. Saya hubung silaturahim, tolong mak ayah, kawan-kawan. Siapa pun susah datang jumpa saya. Tujuan ni kaya, siapa pun susah datang jumpa dia. Dia bukan kaya seorang belagak tu. Untuk orang. Maka Allah memberkati rezekinya sampai dia tua. Dia dapat sampai tua. Muda sampai ketua dapat. Kenapa? Dia menggunakan nikmatnya. Dalam melakukan kesyukuran pada Allah. Kerana ini janji Allah. Kalau kita gunakan nikmat kita dalam syukur pada Allah. Dan melaksanakan ibadat pada Allah. Maka Allah tak akan hilangkan nikmat. Allah malu menghilangkan nikmat orang yang menggunakan dalam taat. Maksud malu ni. Bukanlah malu macam kita malu ni lah. Maksud Allah tak akan menghilangkan nikmat orang yang gunakan hang Tak ada sebab. Melainkan Allah akan terus limpahkan. Limpahkan dia dengan kebaikan. Tapi Allah Taala akan mengangkat nikmat orang yang menggunakan dalam maksiat. Sebab so, tu bila Junaid al-Baghdadi tanya, apa itu syukur? Waktu itu Junaid al-Baghdadi umur tujuh tahun. Dia ada pampak saudaranya Sari As-Saqati. Maka dikata kata syukur itu kamu tidak menggunakan nikmat dalam maksiat. Maka apa dia punya implikasinya? Allah tambah rezeki. Kata kita syukur ni. semua nikmat yang Allah bagi kita tak guna pun untuk maksiat. Baik nikmat pandangan, nikmat pendengaran, nikmat mulut kita. Nikmat harta benda, nikmat kesihatan. Maka ini orang syukur betul-betul. Jadi bila kita kembali pada apa yang disebut Juni al baghdadi Bila kita rasa Allah lupakan kita, sebut nama Allah banyak-banyak. Kerana ternyata kita dah lalai dalam mengajar Allah. Kemudian kata anak murid lagi, Tuan Guru, boleh tak kami nak tawakal dia duduk rumah? Lalu kata Syam, kata Syekh Juna Al-Baghdadi, cubaan itu kebimbangan. At-tajribatu syakun. Apa maksud cubaan itu kebimbangan? Kalau kamu nak duduk rumah je, dan kamu kata bertawakal. Ini percubaan pengalaman yang orang dah buat lama. Dia lain ak akhirnya dia akan menimbulkan rasa syok. Bukan keyakinan. Tentu orang yang punya keyakinan dan tawakal macam mana, orang yang bila dia nak buat sesuatu, dia bersiap sedia dengan segala upaya dia. Kemudian dia tawakal kepada Allah. Orang ni cecah pengalaman, dia tak akan ragu-ragu dan tawakal. Tapi yang akan ragu-ragu dan tawakal, yang jenis peluk tubuh lah berkata tawakal. Mula-mula kuat lah. Lama-lama dia akan makin lemah-lemah. Maka timbul rasa syak. Tapi orang yang yakin dalam tawakal siapa? Orang yang dia all out. Semua benda yang dia tahu dia ada. Kemudian dia serah pada Allah. Orang ni bertambah yakin. Ini berlaku pada sahabat Nabi SAW. Dalam peperangan khandak. Mereka dikepung daripada sekenar arah. Kepung. Semua kabilah Arab bersepakat menentang mereka. Semua termasuk pengkhianatan Yahudi Bani Quraizah. Negara Islam Madinah bersendirian berhadapan dengan tentera Azab tak ada orang. Mereka dikepung lebih daripada 20 hari, 25 hari. Lama kepungan tersebut. Tapi apa kata sahabat? Dia tengok tentera Azab dan kesatuan mereka yang utuh pada permulaannya. Nampak macam utuh kuat. Mereka kata bila melihat tentu musuh yang ramai apa jadi mereka pada mereka wa mazadahum illa imanan wa taslima makin bertambah iman mereka makin kuat tawakal mereka walamma raal mu'minun al ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa rasuluh. mazadahum illa imanan wa taslima dan bila mana orang-orang beriman melihat tentera bersekutu. Dengan jumlah mereka yang ramai, kuat dan kesatuan yang padu. Lalu mereka berkata, inilah janji Allah dan Rasul telah datang. Benarlah janji Allah dan Rasul. Tidak menambahkan apa yang mereka melihat itu. Melainkan iman mereka bertambah dan tawakal mereka bertambah. Sebab para sahabat dah buat semua benda mereka boleh buat. Dengan gali parik selama dua minggu tak berhenti. Mereka gali lubang. Kalau hari ni, terus dalam tanah tu. Zaman Nabi SAW waktu menghadapi tentera Ahzab, Nabi gali lubang. Nabi gali khandak, parik yang besar. Dua minggu kerja siang malam, pagi petang tak berhenti. 3,000 orang sahabat terlibat dalam gali parik. Itu jumlah tentera-tentera lelaki di Madinah. Siang malam gali. Sampai gali peringkat buka baju. Atau Nabi SAW bersungguh gali buka baju. Dia bukan gali pakai baju pejabat. Nak beritahu bersungguh sampai buka baju. Peluh, siang malam, mereka tak balik rumah. Dan tak ada orang nak balik rumah. Kalau nak balik rumah, kena minta izin Nabi SAW. Rasulullah SAW tak balik rumah. Gali punya gali. Kata mereka dah guna semua kekuatan mereka. Tuan-tuan, tanah-tanah di Madinah bukan lembut kita nak gali tu. Dengan longkang yang luas, dengan parit yang luas. Bukan kerja kecil. Zaman tak ada jengkau. Pakai kudrat tangan. Gali dua minggu, tak berhenti. Umpama tuan-tuan kita angkat, sabit angkat. Apa ni, sabit kita tebas rumput dua jam tak berhenti. Itu dah stroke dah tangan kita rasa. Gegar tangan. Tuan-tuan main saya rumput, satu jam dua jam tak berhenti. Bergoyang tangan sampai esok. Ini kan perlu menggali lubang yang dalam. Yang begitu dalam untuk menghadapi tentera azab. Tapi orang beriman bila melihat. kadang mereka dah keluarkan semua benda mereka ada. Lalu bertambah iman. Ini yang disebut oleh Syekh Junaid Al-Baghdadi. Orang yang tawakal tanpa buat apa-apa di rumah. Last kali dia akan syak dengan tawakal. Shot. Dia takkan kuat tawakal. Saya. Sakit ni tak sakit. Dia tak nak berubah. Saya tawakal. Tawakal tak nak berubah. Last kali datang shock. Datang syok dia. Ragu-ragu dia. Saya tak nak kerja sebab saya tawakal. Ada-ada, tak ada, sudah. Last kali datang syok. Berarti tak akan sempurna tawakal dia. Tawakal ni berlaku. Bila mana saya katakan kita dah keluarkan apa yang kita tahu. Dan kita serah pada Allah. Serah pada Allah. Maka ini yang menjadikan tawakal makin kuat. Makin sempurna. Ini menjadikan datangnya pertolongan Allah. Dan itu bila kita nampak kenapa pertolongan Allah tak datang lagi. Kan ada benda yang kita belum buat lagi. Buat dulu yang itu. Saya dah doa. Tapi tak nampak lagi datang pertolongan Allah. Kan ada benda yang kamu boleh buat, kamu belum buat. Kamu kena buat. Bila kita dah buat semua, maka baru datang pertolongan Allah. Karena so, kalau kita baca sirah Nabi-Nabi Wasalam, -Nabi Mereka dah buat semua benda yang mereka kena buat dan boleh buat. Maka lepas itu baru datang. Ini Nuh a.s dalam berdakwah pada kaum. Apa kata Nabi Nuh AS? Nabi Nuh menyebut keperbagaian cara dakwah. Kata Nabi Nuh AS, al Ya Allah aku dah menyeru kepada mereka siang, malam, pagi, petang. Cara terang-terangan, cara sembunyi. Semua aku dah guna. Semua dah tak ada dah cara dakwah lain. Kalau kita hari ni TikTok guna, Facebook guna, IG guna, WeChat guna, WhatsApp guna, Telegram guna, semua guna da'wah. Dah tak ada dah lain. Maka baru sempurna tawakal. Kata Nabi Nuh AS, Ya Allah, ini da'utu qawmi. Laylang wa nahara. Aku menyeru pada kaumku siang, malam. Dan aku menyeru kepada kaumku secara sunyi, secara terang-terangan. Jumpa seorang-seorang, jumpa kumpulan. Semua. Kullama da'utuhum. Da Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Tapi setiap kali aku jumpa mereka letakkan tangan-tangan mereka dalam telinga. Wastaghshaw thiyabahum dan mereka angkat baju tutup muka. Wastakbaru dan mereka tunjuk belagak dan sombong mereka. Tapi Nuh jumpa satu kaum bila dakwah tutup telinga. Tentang mereka kalau tuan-tuan cakap orang tutup telinga. Testlah kalau ini dekat bini-bini pun tutup telinga macam ni. Tuan-tuan rasa macam mana? Ber berlegak gitu. Kita cakap dengan anak kita, abang. Belajar rajin-rajin, anak kita ambil tangan tak kat telinga. Tentu rasa apa? Rasa nak potong tangan dia. Itu yang Nabi Nuh lalui. salam. Lepas tu, jumpa lagi satu kelompok dakwah, ambil baju, tutup muka. Kita bayangkan, kalau sekiranya kita tengah marah bini kita, bini kita pun ambil tudung ni, tutup muka dia. Contohlah. Atau isteri kita, tegur kita, kita pun ambil baju kita, tutup. Bagaimana perasaan? Hancur. Yang ketiga, wastak baru Aku berdakwah, dia tunjuk sombong. Sombong, belagak. Jadi cakap belagak. Boleh jawab, jawab. Sebut nanti neraka panas. Tak apalah panas. Kita carilah kipas. Ayat-ayat sombong dia. Nanti kena soal jawab dalam kubur. Tak apalah kubur aku bukan kubur kamu. Ia lakukan kena soal, bukan kamu kena soal. Dimainkan. Ini ini ayat-ayat sombong. Ketika itu tuan-tuan datang pertolongan pada Nabi Nuh. Dan Nabi Nuh AS telah melalui tempoh hampir seribu tahun. Sembilan ratus lima puluh tahun dalam dakwah. Bukan Nabi Nuh dia dakwah sembilan jam. Lepas tu datang bala. Sembilan ratus lima puluh tahun. Kata orang yang faham tentang jalan tawakal. Dia tahu jalan tawakal ni jauh. Jalan tawakal ni makna tuan-tuan dah beri semua benda tuan-tuan ada. Jalan tawakal ni jalan di mana kita dah terputus hubungan dengan semua makhluk. Barulah jalan tawakal ini nampak terang benderang. Tidak, tak nampak. Tapi kata Junaid Al-Baghdadi, kalau kamu duduk rumah je dan bertawakal, ini pengalaman yang akan meragukan. At-tajribah tu syakun. Ramai orang buat macam ni tapi akhirnya menambah keraguan bukannya keyakinan. Kemudian kata mereka lagi, kalau begitu apa nilai helak? Apa dia nilai daya upaya atau usaha dalam makna tawakal? Maka katanya bahawa daya upaya dan helak itu perlu ditinggalkan. Apa maksudnya? Perlu ditinggalkan pergantungannya. Soalan begini. Bila saya pelajar. Saya pelajar. Bila kita pelajar ni. Maka kita akan baca buku untuk tahu ilmu, untuk tahu jawapan betul. Saya usaha saya baca buku lah. Baca buku, buat nota, tuition, dengan kuliah. Tapi saya tak nampak usaha saya ni. Saya nampak Allah. Apa pun Allah boleh saya kata. Saya bekerja buka kedai. Saya siapkan semua kelengkapan kedai. Semua resepi, semua menu. Semua pekerja saya bersiap siaga. Saya dah buat semua yang saya tahu ilmu saya. Ilmu marketing saya, ilmu bisnes saya, ilmu-ilmu yang berkait dengan apa yang saya nak bina. Semua ada. Tapi saya tetap melihat, Allah kau yang beri rezeki. Saya bertinju ni di, di, di lapangan, di halabah tinju ataupun di medang tinju. Saya dah berlatih seminggu, dua minggu saya katanya. Dah buat semua benda sebagai seorang peninju yang hebat. Tapi dalam pentas tadi, tempat berlawang, dekat ring tadi, saya nampak, Ya Allah, engkau yang beri kemenangan. Saya tak nampak lagi usaha, saya, tak nampak. Maka itulah tandanya benar tawakal. Artinya jangan memandang helak. Kita ke mana kita jaya sikit, sembuh sikit, kita nampak yang ni lah. Kita wasap. Kita ni tubuh lemah. Lepas makan ubat ni jadi gagah. Lalu kita kata, ni makan ni gagah terus. Ayat kita mula macam mati kat situ. Akhirnya tak berkesan yang selama ni berkesan. Kata petua saya, kalau saya bisnes, saya akan buat sekian-sekian. Tapi -sekian. tak berkesan. Dua orang. Dia tanya saya, ni kedai kopok dia laris lah. Lari. Ramai orang. Saya pun beli juga kopok dia ni. Beli. Terus nak balik Johor, berhenti beli. Dia resah saya nak tanya soalan. Saya ni ada amalan. Untuk jadikan kopok saya laris. Dia tanya benda amalan. Saya boleh basuh kopok ni, basuh. Saya akan baca bismillah 19 kali. Bismillah, bismillah. Ni saya ambil daripada nenek moyang saya. Dia kopok saya je sedap. Baca amalan ni lah. Saya kata secara umum memanglah tak salah. lah, lagi mana amalan tu doa, amalan tu berzikir. Tak salah. Okey tak ada masalah. Kadang-kadang bila kita nak lari sesuatu, kita ada lah amalan kita tu. Ada orang malang dia bersedekah untuk larikan sesuatu. Tapi niat ni melariskan. Ada orang dengan cara dia ya, bacalah zikir-zikir tertentu sebelum buka kedai. Ada orang mungkin amalan dia dijaga sungguh mak ayah dia asbab pada pelaris perniagaannya. So, sebab sebab ini kita tak salah. Kita tak kata salah. Ya, ada kebenaran. Ada asas. Pun begitu. Pun begitu. Bila mana kita untung, kita tak akan melihat sebab itu. Melainkan melihat Allah beri kita. Sebab yang ni tuan-tuan kalau orang lain buat, dia tak akan jadi macam tu juga. Katakan saya dengar yang tu kan, saya pun buat sama. Anak suruh lari ni, saya pun sama. Baca bismillah 19 kali, 20 kali. Dia baca 19 lah aku banyak. Saya nak baca 30 kali lagi laku aku banyak. Tiba, Tiba tak jadi macam ni apa? Supaya kita lihat usaha ni, walaupun usaha tu sama, bukan menatijahkan sama. Tak, tak, pernah kita lihat usaha sama, natijah sama. Secara logik ya, tapi hakikat tak. Yang ni baca buku, yang ni baca buku. Kita ambil dua orang peninju. Berlatih sama, jurulatih sama. Nanti lain. Patutnya dia seri kalau gaduh. Sebab tu guru pun sama. Tuk guru sama, cara yang sama, jam sama. Ni berlatih 4 jam, ni 4 jam. Ni belajar tumbuk 200 kali, ni 200 kali. Dia punya jurulatih pun sama. Tapi bila mereka bertumbuk, seorang menang. Seorang lagi kalah. Kalah. Seperti tak berlatih. Kenapa? Kan itu kita namakan sebagai ketentuan Allah. Dan itulah maksud tawakan. Nanti saya kata saya memang ada helak. Tonton baca kalau orang bisnes dia akan baca. Ini tips daripada perniagaan berjaya. Tonton nak jadi guru ni tips menjadi guru cemerlang. Tonton nak jadi influencer. Ni tips nak jadi influencer terkenal. Tapi apakah kita dapat natijah yang sama macam ditulis oleh orang tu? Tak ada. Tak sama. Kadang-kadang langsung tak jadi terus. Tak jadi terus. Itulah hakikat tawakal. Helah tidak memberi manfaat. Helah atau udaya upaya cuma ikhtiar. Jangan bergantung. Contoh bila mana kita buat sesuatu tanpa pergantungan. Istilah ada kekuatan kita. Saya sakit saya makan ubat. Tapi saya tak kata ubat ni sembuh saya. Saya cuma ikhtiar saya. Saya jumpa pulang pulang. Saya ni kalau ada masalah. Kau cakap dengan orang ni saya tenang. Saya. Misal kata. Tetapi bukan dia hakikat. Bukan. Mungkin hari ni saya dengar kata-kata yang menyenangkan. Tak mustahil esok saya akan dengar kata-kata yang menyakitkan. Dan kita tengok kita dalam, dalam rumah tangga. Dalam rumah tangga ni, bukan dulu inilah suara yang pernah menyenangkan kita. Ni kalau tak telefon sehari, tak sah. Tiba-tiba bertukar pula. Inilah suara yang paling sakit hati kita. Kemudian bertukar balik. Inilah suara yang paling kita rindui. Dia mungkin bertukar balik. Supaya kita tahu hakikat. Benar oleh sesuatu yang berubah, bukan hakikat. Suatu yang tetap, itulah hakikat. Tapi manusia ramai mencari suatu yang berubah-ubah. Kita suka ke orang berubah-ubah, kejap sayang, kejap tak sayang, kejap benci, kejap. Kita tak mungkin suka. Kan itu untuk mencari suatu yang tetap. Ia adalah hakikat. Dengan melihat pergantungan pada Allah. Sebab itu kita diajar bercintakan Allah, berkahwin dengan Allah. Tapi kita diajar begitu, yang itu yang akan mengukuhkannya. Kalau kita kahwin ni. Hanya sekali nafsu dia akan goyang. Tapi kita kahwin kerana Allah. Bagaimana dia perintahkan oleh Nabi SAW. Mencari kebaikan ibadah. Kesempurnaan dalam ta'at. Mendapat zuriat yang soleh dan soleh. Kerana Allah. Walaupun kita bermula tanpa cinta. Walaupun bermula tanpa cinta. Hanya kerana kita melihat pada kelebihan kahwin. Atau kerana aturan mak ayah kita. Oh lah kahwin ni. Mak nak tengok cucu. Aturan-aturan itu. Tapi bukan aturan nak suci dia. tetap rumah tangga ni kuat. Tapi kalau tuan-tuan tengok orang yang membina rumah tangga dengan aturan cinta syahwat. Akhir goyang. Dia tak tunggu lama goyang. Kadang dua tiga bulan dah goyang. Kenapa? Dia perlu betulkan niat. Saya ingat antara kisah, bila saya baca kisah Datuk Bahaman, orang kaya semantan, dengan Mak Kilau. Bila Inggeris mula mengacau kawasan Fukat ini, Datuk Bahamang tak puas hati. Dia lawan. Sultan pun bagi kita supaya ikut. Tapi ketika itu Datuk Bahamang tak boleh terima. Kita Sultan pun tak boleh terima. Apa tak lagi Inggeris. Kan jadi biasa orang dulu. Mana-mana dia panggil orang kaya ataupun orang besar. Dia ada kawasan pengguna cukai. Dia akan berkawasan siapa lalu situ. Tiba-tiba Inggeris mengambil hak cukai. Semua hak cukai Inggeris ambil. Tapi Datuk Bahamah berontak marah. Sama dengan Tok Gajah pembantu dia. Bersama dengan Kilau, bersama dengan uh, Mak Kilau anak pada Tok Gajah. Orang. Asalkan Inggeris kuat, akhirnya dia berundur. Berundur diisyahkan di dipalsukan perjalanannya dikatakan pergi ke Siam. Walau dia pergi ke Terengganu. Dan di situ dia jumpa dengan Tok Kepalong. Apa yang Tok Kupalu buat pada dia? Tahun ini, tiga-tiga hanya -tiga, belajar, mengaji. Ikut kelas talaki. Yang pertama yang dibuat oleh Tok Kupalu, ajar dia ubah niat. Niatnya bukan kerana cukai saya diganggu. Tapi kerana Allah. Di situ bermula keberkatan perjuangan. Asal, kalau baca sejarah asal ni kerana hak memungut cukai tu dikacau. Kan tu dia, dia marah sangat. Kita kan kalau rezeki kita kena kacau, kita marah. Ini lubang rezeki kita. Tiba-tiba ada orang nak cuba tutup. Marah kita. Tak kira siapa dia pun. Kalau dia sultan pun marah. Manusia. Dia akan marah. Dia akan membontak. Itu jiwa manusia. Supaya kita tahu jangan mudah-mudah kita nak tak rezeki orang. Atau binatang-binatang pun tengah dia makan, tengah-tengah ambil rezeki dia. Marah dia. Kejar dia. Dan itu dia anggap rezeki dia kerana kita ni ada satu pandangan qasid, pandangan kita ni sempit. Kalau itu rezeki kita, kita rasa macam dah tak ada rezeki lain. Itu pandangan sempit kita. Emosi kita. Kalau sebenarnya kita dah sebut apa yang disebut oleh Abu oleh uh, Hatim Al-Asam dalam membina keyakinan yang dikata, kalau itu rezekiku tak ada akan tak mungkin akan ada yang mengambilnya. Kalau itu memang rezeki saya orang tak akan makan rezeki saya. Tak akan. Bila makan tu bukan rezeki kita. Kita mengaikan terlepas. Maknanya bukan rezeki. Terlepas. Sayang terlepas. Ni kau dapat 16 kilo ni. Tak bukan rezeki kita. Dia bukan rezeki orang lain. Yang dapat itu rezeki kita. Maka itu dia ubah niat. Lepas itu Dato' Bahaman. Dia buat comeback balik. Demikian juga mak kilau. Comeback kerana niat ni telah berubah. Kita kahwin pun sama. Kadang-kadang kahwin ni goyang. Betulkan balik niat Kena Kan Allah dan ini perintah Allah dan ini perintah Rasulullah untuk kita dapat zuriat yang baik mendoakan kita bagi untuk menyempurnakan dalam ibadat kita sebab orang kahwin bila di ibadat sempurna berbanding orang bujang orang bujang biar pencang mata sampai tak nampak apa-apa kita tak kalah lawan orang kahwin bila ibadat orang kahwin bila di ibadat sempurna ibadat dia orang bujang tidak dia ada kekurangan Hantar kau jadi imam pun orang bujang ni ke belakang bagi orang kahwin. Tak bagi orang bujang. Kan Islam antara benda yang benda yang tidak digalakkan dalam Islam ialah perangai bujang. Kau dia jangan bangga bujang. Kan Islam tak pernah berbangga dengan orang bujang. Tapi Islam berbangga dengan orang berkahwin. Atas asas itu tuan-tuan kita kahwin. Kerana Allah. Maka ini bagaimana membina niat. Jadi bila kita sebut tentang daya upaya helah. lah. Segala usaha kita, jangan ada kebergantungan. Tapi melihat keputusannya dari Allah. Abu Salman Dara ni kata kepada Ahmad bin Abdul Hawari. Kita kata, wahai Ahmad. Nak murid dia. Jalan untuk menuju akhirat ni banyak. Banyak jalan-jalan. Gurumu tahu jalannya. Cuma satu benda tawakal. Yang ni guru kamu belum sampai. Kita dah sebut semalam tuan-tuan tawakal. Dia, pada, dia berlaku pada satu kondisi. Macam kita sebut orang tu gagah. Bila kita nak tahu orang tu gagah? Orang gagah kita tak akan ketahui hanya melihat badannya tegak. Melihat besi yang diangkat. Tapi orang gagah kita akan kenal dia waktu dia berhadapan dengan situasi. Yang memerlukan kekuatan dan dia muncul. Itu orang gagah. Dia nampak macam gagah kuat. Bila situasi, dia bukan orang gagah. Sebab itu dia sebut ramai wanita melahirkan anak lelaki. Ramai wanita melahirkan anak lelaki. Tetapi peristiwa yang akan melahirkan anak lelaki yang sebenar. Kejadian. Ramai perempuan dilahirkan anak lelaki. Tapi yang lelaki sebenar ialah kejadian, suatu kejadian melahirkan dia lelaki sebenar. Bila berlaku dalam keadaan kesusahan kita akan nampak siapa yang kuat sebenar. kita ni berlaku dalam satu peperangan. Bila asalkan musuh terlalu kuat, terlalu kuat sangat. Sehingga sahabat datang dengan segeru dan apa mereka buat? Semua mereka berlindung di belakang Rasulullah SAW. Ternyata lah yang paling kuat ialah Rasul. Satu kejadian tengah-tengah malam tiba-tiba dengar satu jeritan yang kuat kat Madinah. Orang tertanya-tanya. Apa bunyi apa? Bunyi apa? Ada sahabat yang berani sikit. Yang berani. Dia pergi ke tempat tu. Tapi waktu dia berada tempat tu Rasulullah dah tunggu situ. Rasulullah orang pertama keluar. Maknanya berani Nabi SAW. Kita lah ramai-ramai ni contoh lah. Tengah-tengah malam bunyi. Siapa yang pergi dulu agak-agak? Masa tu kita tahu orang berani. Ya, Tengah-tengah malam tu dia bunyi sana, bunyi bumbung. Saya dah pegang selimut dah ni yang tidur. Ni ada ilmu silap empat pelangi, bengkung pelangi. Kau baru tahu punya nakutan tu. Ada yang berani bunyi je, terus pergi. Terus mengadap. Ni apa kacau-kacau ni? Ha, ni orang berani. Sebab tu kita sebut tawakal ni tuan-tuan. Dia bukan jenis satu teori sekarang saya sebut tawakal. Bila berlaku kejadian, kita tahu siapa tawakal. Tentang orang bisnes, tiba habis segala sebab ni runtuh. Makna lari contoh. Duit hilang. Sekian-sekian, sekian nampak semua ni. Semua tak menjadi ni. Tapi hati tuan-tuan tetap jadi. Terserah pada Allah. Waktu itulah tuan-tuan ilah orang bertawakal. Betul tawakal. Lepas tu kata Tok Guru pada Ahmad Hawari, sebab lain aku boleh tunjuk dalam bak tawakan ni aku pun belum cium lagi. Aku belum melaluinya. Sebab bila kita sebut pengalaman dakwah. Nabi s.a.w. mengalami melalui pengalaman dakwah yang penuh tawakal. Saya belum. Belum. Rasulullah dah lalu. Paling batu, kena maki, kena sekian-sekian. Nabi dah lalu. Maka benar Rasulullah dalam tawakal. Nabi Nuh dah lalu. Semua Nabi dah lalu. Kita kadang-kadang bila fikir kita dakwah ni. Dakwah dengan anak-anak. Dakwah dengan bini. Dakwah dengan keluarga. Tak ada lagi kena baling batu. Tak ada. Sebab so, saya dah tegur adik-adik saya gini-gini. Biar gini. adik-adik baru dia buat dia. Dia pernah baling batu ke baling kursi meja. Tak pernah. No. Kita tak lalui jalan tawakan. Kita cuma tengok. Bila kita nasihat, dia tak berdua. Kita pun okeylah. Tak nak berdua sudah. Aku pun banyak kerja lagi nak buat. Nak kerja itu. Kita senang je. Takut pandang mula Nak jadi apa? Nak jadi gajah, yang jadi rimau. Kita ni. Bila dah boring. Sebab kita tak lalui jalan tawakan. Batu kita mula lemah dan kita mula bosan. Orang tawakal sifatnya tak bosan. Kalau kita dakwah anak kita hari ni. Dakwah dia tak semayang subuh. Payah bangun. Quran malah mengaji. Solat pun jarang-jarang. Dakwah-dakwah-dakwah dia. Sampai mereka kata-kata dah boleh mulut malah dah aku. Kita dah tak ada tawakal. Atau kita kata, Kau suka mu lah. Raka mu masuk dengan aku. Kita dah tunjuk rasa kebosanan. Berarti kita dah putuskan diri kita dengan tawakal. Dia tahu, dia tahu sampai masa budak ni akan berubah. Bila? Saya tak tahu. Tapi kerja saya. Ini kerja saya. Nasihat, nasihat, nasihat. Kita bayangkan Nabi SAW dia berdakwah puluhan tahun. Ada orang yang musuh Nabi SAW bukan musuh sikit-sikit. Musuh banyak sampai nak bunuh Rasulullah. 20 tahun. Ini ikrimah Nabi jahat Tapi Nabi tak pernah putus asa. Jumpa ikrimah Nabi dakwah. Ini ikrimah memeluk Islam. Lepas 20 tahun orang musuh yang ketak dengan Nabi SAW musuh so, ketak, iklimah bi Abi Jahal. Sementara Abu Jahal pula dibunuh dalam peperangan Badar. Ini dendam dendang kepada Islam. Apa peringkat tuan-tuan dia, dia orang peniaga. Semua untung dia untuk lawan Islam. Bayangkan dia berniaga untung untuk lawan Islam. Dok berlatih tiap-tiap hari, pedang dia untuk lawan Islam. Akhirnya bila dia memeluk Islam dia kata, "Ya Rasulullah. Harta yang aku himpungkan dahulu untuk melawan Islam." Harta yang sama bukan aku gandakan untuk membeli Islam. Rasulullah tak pernah putus hasil hendak. Ini orang yang nak bunuh Rasulullah. Kita ni kadang-kadang dakwah anak-anak, anak-anak tak bunuh kita pun tak ada. Tapi kita mudah kecewa, give up. Ajak anak pergi kuliah anak tak gigi -gi kuliah. Ajak kuliah tak nak, tak kita uh, malah aku suka dia sat dia nak masuk neraka. ke, hai mudah ini makna tawakal kita dah habis. Ada benar, benar tawakal tak pernah terhenti usaha. Kalau cacat tawakal, maka datang bosan dan datang kelemahan dia. Di situ kita dah tahu signature ataupun tanda-tanda. Tawakal menjadikan kita tak pernah rasa lemah dan tak pernah putus asa. Tak pernah berhenti, tak pernah bosan. Tentang nak kena watak orang tawakal, dia tak pernah bosan. Kalau dia dakwah, tak pernah bosan. Jalan dia. Orang isah tak isah itu bukan hadir, itu hak Allah. Urusan Allah. Urusan saya berdakwah. Itu ada Nabi-Nabi alaihi wassalam. Berdaya awal sampai mati pengikut seorang. Mereka tak berhenti. Sebab mereka tahu nilai kejayaan bukan pada jumlah, bilangan, kuantiti. Tetapi kejayaan itu dengan kita melaksanakan perintah Allah. Kalau saya ayah, bukan dinilai ayah berjaya kerana anak saya jadi baik semua. Itu bukan nilai yang mutlak. Nilai yang berjaya, saya tak pernah berhenti melaksanakan tanggungjawab saya sebagai ayah. Maka itulah nilai kejayaan. Dan namanya ayah. Ini nama saya kepada bawah saya, anak saya. Saya akan tunggu didik dia dan menyampaikan apa yang saya tahu. Dia buat salah, saya tegur. Walau dah kahwin besar panjang, anak lima, anak lapan, saya akan tegur. Saya tak akan berhenti kerana saya ayah. Selamanya saya ayah. Saya mendidik dia. Andai kata, waktu saya hidup dia tak berubah. Saya yakin ada suatu hari dia akan berubah. Lalu dalam pengalaman kita, tuan-tuan sekalian. Ada orang yang berubah selepas ayah dia mati. Lebih baik. Ini semua kerana keberkatan dakwah. Ya. Ada orang berubah selepas mak dia mati. Memang dia tak pernah berubah waktu mak ayah dia ada. Macam itulah dia lawan. Tapi bila mak ayah dia mati, tiap keberkatan, dia jadi baik, dia jadi soleh. Bahkan Dia jadi anak yang lebih taat pada anak yang taat yang ada. Ada orang tuan-tuan lepas mak ayah mati, baru nampak kepatang sungguh-sungguh. Dia tak pernah lupakan doa untuk mak ayah dia. Dia tak pernah lupakan derma untuk mak ayah dia. Dia tak pernah lupakan segala kebaikan mak ayah dia. Tak pernah. Ini betul-betul taat. Taat ni bukan cerita mak ayah hidup. Saja. Kalau benar orang tu taat, mak ayah mati pun dia masih taat. Tapi kalau taat tu taat yang biasa-biasa, masih hidup taat, masih mati tak pernah terfikir dia. Ini Ahmad bin Hamba kata apa? Dua orang saya tak pernah lupa doakan. Pertama mak ayah saya. Saya tak pernah lupa. Bila doa je, mesti masuk mak ayah saya. Dia contoh anak soleh. Dan yang kedua ialah Imam syafi'i. Tok guru saya. Saya tak pernah lupa doa untuk dia. Dia mengubah banyak saya kata kita bila orang boleh ubah kita sehingga kita jadi orang baik Makin ini bukan satu nikmat kecil nikmat besar terutama ubah kita daripada gelap pada cahaya hidayah ini bukan nikmat kecil maka asas itulah kita membayar balik nikmat dengan doa kita nak bayar orang ringgit apa sen sangat dengan doa kerana yang kekal itu doa sebab itu nilai bagaimana taat pada mak ayah kita tahu orang ni tak pernah berhenti berdoa untuk mak ayah kalau tuan-tuan berhenti berdoa, berhenti nilai ketaatan kata kita mula jatuh. Setiap kali kita angkat doa tangan, pasti ibu ayah kita ada bahagian dia. Umpama bila kita makan dia teringat mak ayah. Bila kita minum dia teringat mak ayah. Demikian watak-watak orang yang apa nama ayah. Dan demikian watak orang yang bertawakal. Kita tawakal satu perjalanan yang jauh. Bukan semua orang dapat rasa. Sebab tawakal lahir dari kejadian. Dia bukan lahir daripada teori dan tulisan. Dia lahir daripada kejadian. Orang suami dengan isteri bila ada konflik maka tawakal tu datang dalam kejadian. Orang yang bekerja, berusaha, laku satu kejadian dalam usahanya, masa itu datang tawakal. Maka itulah dia kesempurnaan dan nilai hakikat tawakal. Wallahu misawab. Assalamualaikum.